yang kedua, antara orang tak suka dengan laknat Allah, yang mana kita elakkan? Realitinya kita elakkan apa? Tak, realitinya kita lebih takut orang tak suka. Laknat Allah tu macam okey je, betul tak? Sebab tu Nabi pesan ketika menyampaikan khutbah di Hajjatul Wada, Nabi pesan, lepas Nabi cerita semua berbagai-bagai kaedah, berbagai-bagai hukum, last sekali Nabi kata apa? Ala hal ballagtu, Nabi kata pada jemaah sahabat, bukankah aku telah sampaikan pada kamu? Maka semua persahabat yang hadir dia kata, na'am, ya, kamu telah sampaikan. Maka Nabi pun kata lagi, Allahumma syahad, ya Allah, saksikanlah bahawa aku telah sampaikan. Lepas tu Nabi kata apa? Nabi tunjuk jarinya ke langit dan Nabi kata, ala falyuballigh asyahid al-ghaib, hendaklah orang yang hadir sampai pada yang tak datang. Wajib. Sayangnya Nabi pada umat dia, bukan setakat Nabi cerita pada sahabat yang kat depan, Nabi pesan lagi, tolong sampai kepada siapa yang tak. Sayangnya Nabi pada yang tak hadir tu. Ya Allah, betul tak? Ni saya pesan, kita mungkin ada 50 orang, tolonglah sampaikan apa yang saya sampaikan pada orang lain. Kesian mereka, ada yang duk belajar sampai 20 tahun tapi sepatah pun tak sampaikan. Ini kamu sedang menempah laknat Allah. Tolong sampaikan, tolong sampaikan walaupun sepatah, kan? Jangan takut pada manusia, tapi takutlah pada Tuhan manusia. Bukankah itu kita belajar tauhid, kan? Antara mentauhidkan Allah ialah takut hanya kepada Allah. Cuba buka surah Al-Ma'idah, surah Al-Ma'idah ayat 54. Boleh masing-masing baca terjemahan dia. Muka surat 117. Allah bagi amaran kepada orang-orang yang Yahudi yang sepatut beriman tapi tak nak beriman, ataupun dah beriman tapi nak murtad. Allah bagi amaran. Apa dia? Wahai orang-orang yang beriman, man yartadda minkum, siapa yang murtad kalangan kamu daripada agamanya, iaitu agama Islam. Bila ada orang murtad, Allah rugi tak? Mudarat tak pada Islam? Tak. Allah nak bagi tahu, kalau kamu murtad, fasawfa ya'tillahu biqaumin, Allah akan mendatangkan satu kaum yang baru, yang sifatnya apa? Sifat kaum ni yang Allah mendatangkan ganti kepada yang murtad tu. Pertama, Allah cinta pada mereka dan mereka cinta pada Allah. Yang pertama sekali, cinta pada Allah melebihi cinta kepada manusia. Kemudian azillatin 'alal mu'minin, sentiasa lemah lembut, berkasih sayang sesama orang Islam. Kadang-kadang kita tengok ramai orang jahil tapi kita tak peduli, kita sayang tak pada mereka? Tak. Saling berkasih sayang antara sesama orang Islam. Bahkan Nabi kata, kamu tak beriman sehinggalah kamu sayang pada saudara kamu sebagaimana kamu sayang kamu tak beriman. Kalau kamu suka diri kamu berilmu, kamu kena suka saudara kamu berilmu. Bila kamu berilmu tapi kamu biarkan saudara kamu jahil, kamu tak beriman, kan? Okey. Lepas tu, sifat yang ketiga, berkeras ataupun bertegas dengan orang kafir. Sangat berbeza akhlak orang beriman. Dengan orang beriman berkasih sayang. Tapi sekarang kita tengok terbalik tak? Kadang-kadang Islam sama Islam macam musuh, kan? Maki hamu sesama Islam, sesama ustaz, tapi kalau dengan Cina, India, Xiong, hello, kan? Terbalik. Yang keempat, sifat keempat orang beriman apa dah? Yujahiduna fi sabilillah, sentiasa berjihad pada jalan Allah dengan harta, dengan masanya, dengan tenaganya, dan kemucat dengan roh. Dan lepas tu, wala yakhafuna lawmata la'im. Sifat orang beriman yang Allah nak ialah
Mereka tak pernah takut pada laumata, celaan. Laim, orang mencela. Orang nak cela sebab dia cakap benar, langsung dia tak heran. Sebab apa? Dia hanya takut pada. Sekarang antara orang cela dengan Allah cela, yang mana kita kebanyakan orang dahulukan? Subhanallah. Jadi sebenarnya kita ni hamba Allah ke hamba manusia? Betul tak? Kita sangat takut kalau cakap ni nanti orang kata pula kan, nanti orang pulau. Takut sangat orang kata tu. Allah kata okey lagi, sebab Allah Maha Penyayang. Betul tak? Betul tak? Setuju ke tak? Tak, kalau tak setuju bangkang. Sebab kita negara demokrasi, ya. Jadi sifat orang beriman yang Allah nak lahirkan apa dah? Tak pernah takut pada celaan. Dan kalau kita, sebab ramai yang takut pada celaan, itulah penghalang ilmu sampai pada sekian ramai orang yang jahil. Kan? Kadang-kadang pakcik kita kekal dalam keadaan buat benda yang salah walaupun kita dah belajar lama. Sebab apa? Takut orang kata. Last sekali, kelebihan Nabi sebut, mungkin hari ini biasa kita dengar, tapi sebagai tazkirah, peringatan. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Berilah peringatan, berilah peringatan. Sebab apa? Peringatan itu betul-betul memberi manfaat kepada siapa? Orang beriman saja. Allah kata tanfa'ul mu'minin. Kalau peringatan itu kita tak rasa apa-apa faedah, kita belum beriman. Kalau beriman pasti dapat faedah. Okey. Nabi kata apa dalam satu hadis, man su'ila an ilmin, siapa yang ditanya tentang ilmu fakatamahu, lalu dia sembunyikan. Sembunyikan makna dia tak jawab, walaupun dia tahu kebenaran, dia tahu dalil, tapi dia tak nak jawab. Malas ke, tak nak kecoh-kecoh ke, maka Nabi bagi amaran, aljamahullah azza wa jalla bilijamin min narin yaumal qiyamah. Jadi Allah akan letakkan kekangan di mulutnya pada hari kiamat. Dan kekangan tu kalau kuda daripada besi, tapi orang yang tak sampai ke ilmu, kekangan tu daripada apa? Api neraka. Letak kat mulut ni, di mulut. Kenapa di mulut? Sebab mulut ni lah tak nak cerita kebenaran. Hadis sahih. Sebab itulah hasil daripada tadabbur Al-Quran oleh Nabi, apa berlaku pada sahabat? Tak ada sahabat yang duduk diam. Tak ada sahabat yang duduk diam. Tak ada sahabat yang berani menghadapi laknat Allah. Semua sahabat menyampaikan. Sebab itulah bila Islam semakin melebar, semakin meluas, negara semakin banyak dibuka oleh Islam, apa jadi? Semua sahabat pergi di mana-mana negara yang baru dibuka untuk apa? Sampaikan ilmu. Kita semua tahu sejarah kan, sahabat Nabi ada 100,000 lebih masa Nabi wafat. Tapi yang mati di Madinah, berapa ramai? Lebih kurang 10,000 je. 100,000 lagi di mana? Di mana mereka mati? Hampir 100,000 mati di luar Madinah. Sedangkan Madinah tanah yang suci, tanah yang berkat, dan ibadatnya pahala berganda, betul kan? Tapi sahabat tak suka mati di situ. Kenapa? Sebab sahabat lebih takut laknat Allah daripada mungkin dapat pahala, mungkin tak. Duduk Madinah dapat pahala, tapi dalam masa sama dilaknat oleh Allah. Suatu hampir sebahagian besar sahabat semua bertebaran di seluruh dunia demi untuk sampai ke ilmu. Dan kerana itulah ilmu sampai pada kita. Percaya tak? Kalau sahabat duduk kat Madinah aja, negara Islam dibuka semakin luas, tak ada orang sampai ke ilmu, sahabat nak duduk kat Madinah. Sebab apa? Nak mati di Madinah, sampai ke ilmu kepada kita. Tak. Itulah sahabat. Sahabat bila tak ada buat Al-Quran, mereka bergerak. Anda sebab itu juga kami bergerak. Kami bergerak sebab apa? Nak gerakkan orang supaya apa? Kita semua selamat. Jangan kita duduk belajar tapi akhirnya di akhirat kita tak selamat. Boleh ke? Boleh, insya-Allah.